Sebuah lagi kompleks hiburan keluarga yang bakal menjadi lokasi tarikan dan mercu tanda terbaru dibuka di Selangor. IRDKL Mall, projek milik syarikat hartanah IRDK Land Group itu menyediakan pelbagai permainan indoor iaitu 9D Virtual Reality pertama di Malaysia serta pawagam bercirikan digital. Perasmian disempurnakan Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah Sultan Sharafuddin Idris Shah. Kompleks 20 tingkat itu merangkumi medan selera, pejabat, dewan persidangan dan tempat letak kereta. Pembinaan kompleks yang menelan kos RM120 juta itu menyediakan platform riadah yang selamat kepada pengunjung sekaligus membuka lebih 5,000 peluang pekerjaan kepada penduduk setempat. In Malaysia, this is the first concept cinema with the entertainment. And our cinema in terms of audio video, we done the best. And at the same time, this is a digital fun time we have. A lot of digital fun time mission we have for the children and youngsters. And we have a 9D. They call it a virtual reality games. In Malaysia, we are the first brought the mission into Malaysia here. Tengku Amir turut berkenan meninjau pawagam khas Royal yang menggunakan projektor digital dengan kemampuan teknologi terbaru. IRDKL Land Group menyasarkan 3,000 pengunjung setiap minggu dan berharap peningkatan sehingga 20,000 orang dalam jangka masa panjang.